Assalamualaikum dan salam perpaduan. Bersama kami dalam Next Step News edisi petang, 8 Ogos 2023. Jangan lupa untuk subscribe YouTube Next Step TV. Antara yang menarik petang ini, Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata PAS kini bukanlah asli seperti dahulu. Peningkatan sokongan undi di Negeri Sembilan kepada Pakatan Harapan Barisan Nasional. Menteri Dalam Negeri, Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail meminta Ahli Parlimen Alor Serta Afnan Hamimi Taib Azamuddin membuat laporan polis sekiranya benar terdapat perangkap ke atas Menteri Besar Kedah, Datuk Seri Muhammad Sanusi Matno. Berita sepenuhnya. Berita 1, Pengerusi Pakatan Harapan PH Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata PAS kini bukanlah asli seperti dahulu yang memperjuangkan Islam sebagai dasar utama parti itu. Presiden Parti Keadilan Rakyat PKR itu berkata PAS kini sudah bercampur bukan sahaja dengan Bersatu malah gerakan yang sebelum ini mencabar undang-undang hudud. Beliau berkata PN turut meletakkan 20 calon gerakan termasuk di kawasan Melayu di Pulau Pinang. Anwar juga berkata PAS menuduh gabungan PH Barisan Nasional BN mengkhianati Islam sedangkan Kerajaan Perpaduan telah menyalurkan pelbagai peruntukan untuk pembangunan agama itu. Justeru, beliau meminta pengundi terutama golongan muda berfikir sedalam-dalamnya sebelum membuat pilihan pada 12 Ogos ini. Sesi ceramah malam tadi dihadiri lebih 2,000 orang meskipun hujan lebat dan mereka tidak berganjak walaupun kawasan di mana ia berlangsung digenangi air. Berita 2. Polis mengesahkan wujud unsur pertaruhan membabitkan kemenangan calon dalam pilihan raya negeri PRN Pulau Pinang. Ketua Polis Negeri, Dato' Au Kok Chin bagaimanapun menegaskan pertaruhan itu bukan membabitkan sindiket, sebaliknya sekumpulan kecil yang bertaruh sesama sendiri untuk menentukan kemenangan beberapa calon bertanding. Kata beliau, menerusi pemantauan, tiada sindiket dikesan mempengaruhi PRN di negeri ini setakat ini. Terdahulu, Kok Chin meninjau pusat mengundi awal membabitkan pegawai kanan dan pegawai rendah polis Pulau Pinang di Ibu Pejabat Polis Kontinjen IPK di sini. Hadir sama Timbalan Pengerusi SPR, Dr. Azmi Syarum. Secara keseluruhan seramai 6,451 pegawai dan anggota polis Pinang melaksanakan undi awal di 28 pusat mengundi melalui 33 saluran di IPK dan 5 Ibu Pejabat Polis Daerah Pulau Pinang. Sebanyak 260 pusat mengundi awal yang mengandungi 377 tempat mengundi atau saluran awal sempena pilihan raya negeri PRN di 6 negeri dibuka serentak bermula jam 8 pagi tadi. Dalam perkembangan lain, Kok Chin berkata, bermula daripada penamaan calon hingga malam tadi tiada insiden yang boleh mendatangkan kegusaran awam dilaporkan berlaku. Berita 3. Terdapat peningkatan sokongan dalam kalangan pengundi orang Melayu di Negeri Sembilan kepada gabungan kerjasama Pakatan Harapan PH dan Barisan Nasional BN ketika ini. Pengerusi PH Negeri Sembilan, Datuk Seri Aminuddin Harun berkata, berdasarkan kaji selidik yang dilakukan, tahap sokongan tersebut dilihat sentiasa meningkat sejak 4 bulan yang lalu. Difahamkan daripada keseluruhan 864,425 jumlah pengundi berdaftar di Negeri Sembilan, 56.2% merupakan pengundi Melayu manakala 41% merupakan pengundi Cina dan India. Beliau yang juga calon PH bagi kerusi Dun Sikamat berkata demikian ketika ditemui pemberita selepas meninjau proses pengundian awal di pusat mengundi Balai Polis Sikamat di sini hari ini. Terdapat seramai 173 anggota dan pegawai polis bersama pasangan menunaikan tanggungjawab masing-masing di pusat pengundian awal tersebut yang melibatkan satu jumlah saluran mengundi. Sementara itu, Datuk Seri Aminuddin Harun yang juga pengerusi Majlis Pimpinan Negeri MPN Keadilan Negeri Sembilan memberitahu, berbaki 3 hari sebelum hari pengundian pada 12 Ogos ini, PKR akan terus menggiatkan kempen di kesemua 6 kerusi yang ditandingi di negeri ini. Dalam pada itu beliau memberitahu, manifesto aspirasi perpaduan Negeri Sembilan yang dilancarkan bersama PH dan BN kemarin akan diterangkan secara terperinci kepada pengundi dalam baki tempoh berkempen yang ada. Berita 4. Datuk Seri Amiruddin Syari menafikan dakwaan dibuat jawatan kuasa penerangan Bersatu, Dr. Hisham Shaharin atau dikenali sebagai Cikgu Bat semalam. Amiruddin yang juga calon Dun Sungai Tua itu menjelaskan berhubung isu skandal tanah RM10 bilion mengaitkan dirinya dengan Berjaya Land Berhad milik Taikun Tan Sri Vincent Tan itu bahawa ia tiada elemen penyelewengan.
Sebelum ini, Agud membuat laporan kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM berhubung pemberian projek bernilai RM700 juta ringgit tanpa tender oleh Kerajaan Negeri Selangor kepada syarikat dimiliki taikun terkemuka. Agud juga mendakwa akan mendedahkan salinan surat sulit Kerajaan Negeri Selangor dalam skandal tanah RM10 bilion ringgit dan projek tanpa tender RM700 juta ringgit yang boleh dinyah klasifikasi apabila terbentuknya kerajaan baharu selepas pilihan raya negeri PRN pada 12 Ogos nanti. Berita 5. Tawaran gabungan Barisan Nasional Pakatan Harapan BNPH pada pilihan raya negeri PRN yang mencakupi 34 perkara dilihat mula memikat hati rakyat negeri ini. Hal ini mendapati rakyat memberi reaksi positif terhadap tawaran yang terkandung di bawah empat teras bertemakan perpaduan demi kestabilan dan kemakmuran. Pengerusi Barisan Nasional BN, Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi berkata kerajaan perpaduan sangat komited untuk merealisasikan segala tawaran yang terdapat dalam manifesto bagi pilihan raya negeri PRN 12 Ogos ini di Kelantan. Beliau berkata hal ini kerana segala usaha yang dilakukan itu adalah demi kesejahteraan dan kemakmuran rakyat di negeri itu seperti menghapuskan tunggakan bil air serta memberi potongan sebanyak 50% premium tanah dan caj pecah sempadan. Timbalan Perdana Menteri itu berharap semua tawaran ini dapat membuka minda pengundi di Kelantan kerana ia turut memberi peluang terbaik kepada mereka. Sebelum ini, pengerusi Parti Kerajaan Perpaduan Madani Negeri Dato' Ahmad Jazlan Yaakob berkata BN dan Pakatan Harapan PH Kelantan menggariskan empat teras utama dengan 34 tawaran yang akan dinikmati oleh pelbagai golongan masyarakat di Kelantan secara menyeluruh dan inklusif sekiranya diberi mandat mentadbir negeri itu pada PRN 12 Ogos ini. Beliau berkata manifesto PRN yang ditawarkan bukanlah janji kosong tetapi gabungan itu berazam merealisasikannya demi keharmonian rakyat Kelantan. Berita 6. Ahli Parlimen Alor Setar Afnan Hamimi Taib Azamuddin diminta membuat laporan polis berhubung dakwaan wujud perancangan untuk memerangkap Datuk Seri Muhammad Sanusi Mat Nor sehingga menyebabkan Menteri Besar itu tidak dapat berkempen di Sungai Petani kemarin. Menteri Dalam Negeri, Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail berkata, sebagai ahli parlimen bertanggungjawab, Afnan sepatutnya menggunakan saluran undang-undang dan bukannya mencipta persepsi. Menteri Dalam Negeri, Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail meminta ahli parlimen Alor Setar, Afnan Hamimi Taib Azamuddin membuat laporan polis sekiranya benar terdapat perangkap ke atas Menteri Besar Kedah, Datuk Seri Muhammad Sanusi Matnor. Afnan pada ceramah Mega Perikatan Nasional PN bersama MB Kedah di Sungai Petani memaklumkan Muhammad Sanusi yang juga Ketua Pengarah Pilihan Raya PN dinasihatkan tidak menghadiri ceramah itu kerana terdapat perangkap. Saifuddin berkata, sebagai ahli parlimen yang bertanggungjawab Afnan seharusnya segera menggunakan saluran undang-undang dan bukannya mencipta persepsi untuk menagih simpati. Malah, kata beliau, pemantauan juga dilakukan Suruhanjaya Pilihan Raya SPR sepanjang masa. Berita 7. Kerjasama Pakatan Harapan PH dan Barisan Nasional BN dalam Pilihan Raya Negeri PRN yang bakal berlangsung pada 12 Ogos ini membuktikan Malaysia kini menuju ke arah kematangan politik. Menurut penganalisis politik, Dr. Muhammad Taufik Yaakob tidak seperti sebelum ini, perbezaan politik yang keterlaluan mengakibatkan setiap pihak sukar menerima perbezaan pandangan. Namun, kematangan politik pada masa kini menjadikan setiap individu itu lebih matang dan cuba mencari persamaan serta meraihkan kepelbagaian. Katanya ketika ditemu Bual dalam rancangan Bual Bicara Pagi, Malaysia Hari Ini, MHI. Menyentuh cubaan gabungan PHBN merampas kerusi negeri yang kini majoriti disandang oleh gabungan Perikatan Nasional PN PAS, Dr. Taufik menyatakan, setiap negeri mempunyai sentimen kenegerian yang hanya melibatkan pengundi-pengundi yang mengundi di negeri berkenaan. Beliau melihat pengundi luar tidak boleh mendefinisikan apa kehendak yang diperlukan oleh pengundi tempatan sebab itulah beliau kini turun ke lapangan dan lihat apa yang dimahukan oleh pengundi tempatan isu-isu tempatan dan yang penting apabila sebuah kerajaan itu dibentuk di negeri berkenaan maka kerajaan tersebut kini memberikan khidmat kepada penduduk tersebut jelas Dr. Taufik lagi ketika ditemu Bual MHI. Walau bagaimanapun, Dr. Taufik meminta setiap pengundi terutama golongan muda membuat kajian dan menilai lebih mendalam calon yang bertanding sebelum membuat pemilihan pada 12 Ogos ini. Berita 8. Perikatan Nasional PN hanya akan mengumumkan calon Menteri Besar Negeri Selangor selepas calon itu memenangi pilihan raya negeri PRN pada 12 Ogos ini.
Setiausaha Agung PN Hamzah Zainuddin berkata, beberapa nama telah disenarai pendek bagi jawatan berkenaan. Hamzah diminta mengulas isu itu selepas PN sehingga kini masih tidak mengumumkan calon menteri besar mereka. Sebelum ini, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mencabar PN supaya mengumumkan calon menteri besar Selangor. Sebelum ini, pengerusi PN Muhyiddin Yassin berkata parti itu memutuskan untuk tidak mengumumkan calon menteri besar mereka di Selangor. Muhyiddin berkata nama-nama calon menteri besar itu hanya akan diumumkan apabila tiba waktunya. Bagaimanapun, Muhyiddin menggesa pengerusi PN Selangor Muhammad Azmin Ali supaya menghadiahkan kemenangan kepada PN di Selangor. Azmin sebelum ini disebut-sebut bakal mengisi semula jawatan itu sekiranya PN dapat menawan Selangor. Azmin memegang jawatan itu dari 2014 hingga 2018 ketika bersama PKR. Sekian untuk edisi petang ini. Jangan lupa untuk follow Facebook Next Step Malaysia dan subscribe channel Next Step TV. Next Step Malaysia, menjangkau informasi, mengorak inspirasi. Assalamualaikum dan salam sejahtera.